Bawa jadak bawa. Bukan Allah yang berani. Ini daripada mana bagi ini? Bukan, bukan. Oh, potongan tangan. Bukan kayu CNC, kayu jatuh. Pandai no. Potongan okey. Di mana buat? Bola batas. Oh, kasih. Nama apa bang? Basri. Ya. Buat seni kok kan bang? Kan serah tangan macam-macam. Ada bengkel lah, ada workshop. Mau buat perabot. Bengkel di jasa guru bang. Ada orang tempok di naik lah ni. Baiklah. Saya ucap terima kasih kepada Abang Basri dan rakan-rakan yang hari ini mai hadiah kat saya satu hasil seni lah, seni khok lah, ni nama saya. Atas tu terima kasih. Jazakallah khairan kasirah, nama saya. Dibuat di bengkel beliau di Tasik Gulungong, Abang Basri dan rakan-rakan. Selain pada dia buat hasil kerah tangan ni, dia juga buat rabut. Alamak ni mana Abang Basri? Di Tasik Gulungong. Dah kau nak pergi cari workshop tu. RM1,000. Alamat. Alamat dia di RM1,000 kepala batas. Abang RM1,000 orang cari tak lima. Lama. Oh, 1529. Oh, jalan RM1,000. 1529 jalan RM1,000 cari Abang Basri untuk dapat.